School clue. Sen. Mi masa beli kena satu buku susah. Ini. Ada satu nemo. Nanti kita boleh nemo sebab ni apa? Asha malam ni kami nemo sana. Okay, first kita mesra kita kena buat clue dulu. Oh ya, lalu banyak ada bekas dan macam ni. Lepas tu kita kena ubah ni dulu. Kita ada yang macam sini. So kita kena tambah dynamo. Makan. Tunggu makan dulu. Suka cukup nama bahannya bukan bumbu kan. Kau bekas kurang ya. Saya main kurang boleh ya. Video ni tak jadi lagi kurang kan? Tisu. Kalau kurang terlebih bubu ni apa ni orang panggil? Nemo. Kamu kurang kena bubu lebih lagi. Kasih kecil sama apa? Kasih lembut. Thank you. Kena di bawah. Okay. Kita kacau. Kacau sampai dia jadi slime dong. Yes. Kacau sampai dia jadi slime. Pasti. Okay. Kita bubuh. Place and play. Yeah. Purple. Kakak nak bagi kaki purple ni. Kita boleh sini. Sampok. Okay, so ni video kedua lah. Oh ya, yeah. Kalau korang tengok part 1 tadi kan. Selama yang saya buat tadi tu kan. Tu dah jadi dah tapi sepi pun. Macam tak cantik lah selama. Masih kurang cantik lah selama macam galaksi. Sebab stand masa kan biru kan. So, kurang cantik lah. Kak. Cakap kak lah. Jadi lah. Bedak tu kita nak bubur sebab kita nak bagi sticky je. Kita macam nak bubur je. Bedak-bedak kan ada kan? Diamlah. Hai, kakak tengah buat video. Tu korang boleh banyak-banyak ke korang tau. Cantik lah korang. Korang tengok ni. Tengok mesti korang suka. Tapi tak boleh tau beli kat Aisyah. Ni buat sendiri. Ni just tunjuk je.
tapi dia tu perempuan tau, bukan lelaki, dia perempuan. Dia pakai baju lelaki tu. Di sana. Okay, dah jadi dah. Cantik tau. Nanti korang jangan lupa share, comment and subscribe. Kejap lagi pukul 2 kita nak keluar ni. Kita nak keluar pukul 2 ni. Nak pergi beraya. Sekarang kan hari raya, dia tak ada. Kita nak pergi beraya lah guys. Tapi yang korang, kalau sticky sangat, korang boleh pergi air tau. Kalau budak pun tak jalan, ha, bu bebek oil eh. Yang bu benda lain, bu bebek oil atau bedak je boleh. Lama dah tak buat selam ni. Ni ada satu selam ni. Selam yang saya buat sendiri. Tapi saya tinggalkan bahan-bahan dia apa. Ataupun orang sering dah. Tapi nanti kita buat tempat kita buat. Lalu tapi ni sekarang bukan desain slime dah ni. Yang ni galaxy slime ni. Ok, tadi tu bukan desain slime lah. Bukan desain slime dah ni. Ini galaxy slime dah ni. Nak main? Tak boleh. Nak main? Jangan kacau. Eh, tolong main baby oil. Baby oil pula tu. Dah habis. Tipu. Ya, malas. Tengok eh, nanti bagi tahu apa yang dia buat tadi. Kalau saya tak tengok, saya akan buat. Kita kan guna pea oil. Ini kita guna pea oil. Ada belakang kakak boleh tu? Boleh. Kenapa? Susah nak kacau benda ni. Saya tak suka. Macam ni. Baby oil tu jangan terlebih banyak lah. Ikut yang agak-agak korang lah. Yang untuk selain korang lah. Tapi kan ramai tau orang buat gelap susah-susah. Yang ni paling senang punya. Saya kena buat slam tu 3 sampai 3 slam. Ni tak payah. Ha, tu siap. Dah siap garang. Okay, so dah siap slam kita hari ni. Yang main tu. Yang tu. Okay. Ada, saya lagi nak basuh tangan. So, jadi saya main kejap. Tapi kan korang nanti korang akan rasa jugalah pasir-pasir dia tu tau. Dia memang cantik. Kan? Okay, cantik. Dan mudah. Okey. Ambil kursi lain lah. Kursi ni lah. Ayuh lagi pasal. Dia stretching tau. Tapi kalau main selalu tak tarik. So tak stretching sangat lah. Eh tak boleh. Tangan dia basah lah. Pelak dulu. Okey. Ha, same saya yang boleh kan? Dah. Semua tak boleh kena basah-basah tau. Dah. Kalau basah habis. Tak. Dah. Cuci jangan baju. Dah. Hari kalau mas lah saya buat. Oh yang kalau dekat part dengan saya tadi, saya sticky sikit. Cepatlah nak main ni. Nak main cepat. Cepat. Kakak cepatlah. Dia pergi letak kat sana dulu. Dia macam stretching juga lah. Kenapa? Dia kau tak nampak. So, dia kalau tak nampak. Okay. So, korang dah nampak kan? Selamat tayu. Nanti korang beritahu tak korang sekolah kat mana kan.
Tata bully kok mau duduk saya kalau kalau sekolah kok kan antara kalau sekolah kok SK saya sih ke Bandar Kinara kalau boleh duduk saya ataupun sekolah SRI di Kelima. Kalau boleh duduk saya tau. Nak main. Ya, dulu boleh kita. Nak main. Nak main. Hmm. Fluffy juga selama ni. Fluffy juga. Kenapa saya tak guna Lifebuoy ke Dettol ke Lux ke nak main dulu macam tu so, nak main ke? Tak boleh. Nak main ke? Tak boleh. No, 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 no. Nak main. Tak payah lah orang kata tepi-tepi jahat lah. Nak main cepat. Okay. Nak main tekan-tekan je. Beka. Nak tekan-tekan jangan-jangan tu je. Saya nak cuba place ni. Okay, kali ni. Dua kali ni special sikit sebab kita buat dua kali selam. Tapi sikit je nak buat. First kita bubur glue. Lepas tu kita kena bubur. Okay, saya nak balang sama je macam tadi. Lepas tu kita bubur plesen kan. Plesen sikit. Kita kacau. Kacau lah korang. Sama je kot macam tadi kot. Lepas tu baru kita boleh bubur tak. Dulu ni kalau korang terlebih bubur plesen banyak. Dulu ni jangan banyak. Tambah sikit je lagi. Tak juga kalau ni. Tapi kalau tak jadi tu, ha. Yang tu kena tu lah kot. Nanti korang pandai-pandai lah bubur di. Tu lah ke borax ke entepi tu. Semua senang saya tak pernah lagi kot. Buat yang guna, kita guna tu. So tak jadi. So kita kena guna ni lah. Zamek. So kita kena guna. Tu. Tuan panggil? Haa, dynamo. Alah. Nak saya pergi ambil dynamo dulu sikit. Saya bubuk saja terus. Okay. Ini apa ni? Saya cakap pada saya. Jaga kaki. Okay. Terima kasih, Kak. Saya dah bubur dynamo tapi terlebih sikit bubur dynamo ni terlebih bubur. Bubur ni lah. Ikut sama rata je. So kena bubur gula lagi. Okey kak. So kena bubur gula lagi. Lupa subscribe okay kat bawah nanti. Jangan lupa subscribe, share and like sekali tau. Like wajib, subscribe lagi wajib. Okay. Hello. Ni cantik asal ni. Lagi-lagi tak cantik. Kau ni cantik lah. Main sekejap balik dah. Kakak nak tu kakaknya. Tu kakaknya. Taklah. Adiknya. Taklah. Kakaknya. Tak. Adiknya. Tak. Satu punya. Kakak pun juga. Dia dua kakak punya. Adik mana boleh ambil lagi benda ni. So, kita, saya rasa tipu tadi. Tipu je. Okay. So, nanti saya beritahu dalam part 3 punya tu lah. Di video-video lain saya nanti saya bagi tahu saya hari tu buat tu yang buat jari ke tak tahu lah. Tapi jadi ni. Dia tinggal lagi tisu. Okay, so bye dari saya dan adik saya. Oh, lupa. Mari-mari. So, bye.